kita sign. Ikut Abi tu, Umi. Ikut kereta Abi tu. Tahu, ikut kereta Abi tu. Ikut kereta Abi tu, adik. Ikut Abi tu, where's it? What's this time? Ikut Abi tu. Ikut kereta Abi tu. Ikut kereta Abi tu, Umi. Okey, abang tengah rantau ke? Ha. Yelah. Kita nak pergi mana? Alamanda. Okey. Umi dah lapar, makan dulu ya. Makan kat Alamanda. Sebab Abi nak pergi work. Kita pergi Alamanda. Abi. Ikut arahan Abi tu. Abi nak tolong kita pergi Alamanda. Ya, yeah, Abi tunjuk jalan kat depan. Jalan ke depan sa. Apa Abi kerja kita kat tepi pokok yang hari tadi tu? Tak payah lama-lama, dia rakam dia tu. Dia pernah kenal ni. Desa pinggiran Putra. Putra? Ini Putra Jaya lah. Ketak tu. Sebab ada ketak tu. Sedap sikit jalan. Umi tahulah jalan nak berjalan mandang. Pinggir nak petunjuk.